Okay, hi. Let's look at our lesson objective 9.4a. Solve the first and the second derivative implicitly. So, implicit differentiation. Implicit differentiation ni adalah satu differentiation yang kita buat secara implicitly, bukan secara explicit. Yang kebiasaan yang kita selalu buat itu adalah explicit. Maksudnya, bila y equals to x, differentiate y, dy dx equals to 1. That is explicit. But bila kita involve dengan implicit, maksudnya x dan y sekaligus dalam satu equation. Okay, for example, okay. So kalau kita tengok sini, often we are dealing with y as a function of x. It is possible that relation between the two variable x and y are given implicitly. For example, kalau explicit, kita jadikan y sebagai subjek. So y equals to x kuasa 4 tolak 2 x kuasa 2 tambah 3. So that is explicit function. But implicit function, y tu tak boleh dijadikan sebagai subjek. Okay, so kalau kita tengok sini, xy plus y squared. So dia tak boleh nak jadikan y tu sebagai subjek. And that is equals to 2x. So kita akan differentiate implicit. Okay, so senang sangat nak ingat. Explicit bila y sebagai subjek. Implicit bila y bukan sebagai subjek. Okay, jadi kita differentiate dia sama saja, cuma cara saja. Okay. So macam mana kita nak differentiate implicitly? So we have a step here. So differentiate each term with respect to x and express dy dx in terms of x and y. Maksudnya setiap term itu, kalau contohnya dia nak dy dx, so kita kena differentiate with respect to x. And kita akan, lepas kita differentiate, dan kita akan jadikan dy dx tu sebagai subjek. Okay. So now let's look at example 21. Find dy dx in terms of x and y if y cubed plus 6x equals to x squared. Okay, so here kita tak boleh jadikan y sebagai subjek. So kita akan implicit differentiate. Okay, so macam mana kita nak buat? Okay, first kita nak dy dx. Maksudnya with respect to x. Okay, jadi y tu adalah function yang kita nak differentiate with respect to x. Okay, so let's look at this part. So A. So if we want to differentiate y cube, so dia akan jadi, differentiate je, so dia jadi 3. Y 3 ni buat ke depan kan. So 3, y power 3 tu jadi 2 sebab tolak 1. So dia jadi 3y squared. Kemudian darab dy dx. Okay, sebab y tu adalah nama function with respect to x. So dia jadi dy over dx. Okay, tambah, okay, differentiate 6x. So differentiate 6x, so 6 ni constant, tapi sebab dia duduk dengan x, jadi 6 salin balik, kemudian differentiate x jadi 1. So differentiate x jadi 1. Okay, so kat sini tak perlu dx, sepatutnya jadi dx over dx kan. Tapi sebab ni pun sama juga dengan 1, so kita tak perlu nak tulis. So kita hanya tulis 6 times 1 sahaja. Okay, kemudian equals to differentiate x squared. So differentiate x squared, so dia jadi 2 ni bawa ke depan. So dia akan jadi 2 salin balik x. Kemudian 2 tu power dia jadi 1. So dia jadi 2x lah. Times dx over dx. Okay, tapi sebab dx over dx ni 1, so kita akan jadi 2x sajalah. Okay, so basically-nya dia akan jadi macam ni. Kemudian kita kena jadikan dy dx sebagai subjek. So jadi dy dx 3y squared is equals to 2x minus 6. Kemudian dy dx is equals to 2x minus 6 over 3y squared. Okay, kita tengok pula example 21b. Y minus cos y equals to x plus sin x. Jadi, sama juga macam tadi. Kita differentiate dia satu-satu, okay? So, differentiate y, so kita akan dapat dy dx. Kemudian minus differentiate cos y. Differentiate cos jadi negative sign. So, dia jadi positive sign y. Kemudian darab differentiate y, which is dy dx. Okay, equals to differentiate x jadi 1 plus differentiate sin x jadi cos x. Okay, so kat sini dy dx jadikan sebagai subjek. So dia jadi 1 plus sin y. Ni kita faktorkan dia keluar dulu. 1 plus cos x. Kemudian baru kita jadikan dia sebagai subjek. So dia akan jadi 1 plus cos x over 1 plus sin y. Moving on to the next question, example 21c. So, x squared plus 4xy plus 3y squared equals to 3. So, kita differentiate satu-satu. So, differentiate x squared, so kita dapat 2x.
plus differentiate 4xy. Okay, so differentiate 4xy ni, ini adalah product rule. Okay, kerana kita nak differentiate y dan kita nak juga differentiate 4x. So both of them ni dia bukan constant dia adalah satu function yang with respect to x. Okay, so apa yang kita boleh buat, kita kena guna product rule. So dia akan jadi kat sini, ini adalah u, sini adalah v. Okay, so dia akan jadi u adalah 4x, v adalah y. So differentiate 4x dapat 4, differentiate y dapat dy dx. So kita nak masukkan dalam formula ni uv prime plus vu prime. Okay, kemudian tambah, kejap kemudian differentiate 3y squared. So kita akan dapat 6y dy dx equals to differentiate 3 which is 0. Okay, so untuk yang uv prime plus vu prime ni, so kita boleh masukkan dalam formula dekat sini. So dia akan jadi 2x tambah u adalah 4x, v prime adalah dy dx, tambah v adalah y, u prime adalah 4. Okay, kemudian tambah 6y dy dx equals to 0. Okay, dan kita cuba simplify dia. So mana yang dy dx tu kita factorkan dia keluar. So ni akan jadi 4x plus 6y. Yang bukan dy dx ni iaitu 4y dan juga 2x ni bawa pergi sebelah. Okay, so dia akan jadi sini negative 4y minus 2x. Then, cuba simplify dia. So, dy dx is equals to negative 4y minus 2x over 4x plus 6y. Okay, for example 21D. Untuk 21D ni, okay, so kita ada 3y squared tambah 2y tambah xy equals to x cube. Jadi, sama juga macam tadi, kita akan differentiate satu-satu. So, differentiate 3y squared, so kita akan dapat 6y dy dx. Tambah, differentiate 2y jadi 2 dy dx. Differentiate xy, so ini adalah product rule. So, kita tahu dia adalah sini u, sini v. Jadi kita tahu dekat sini u adalah x, v adalah y. So dekat sini bila kita differentiate dia, so dia akan jadi uv prime plus vu prime. Okay, sini pula differentiate x cube jadi 3x squared. Okay, so ni kita cuba simplify u prime adalah 1, v prime adalah dy dx. Okay, dan kita masukkan dalam formula ni. So dia akan jadi 6y dy dx tambah 2 dy dx tambah u darab v prime, so x dy dx tambah v y u prime adalah 1. So equals to 3x squared. Dan kita factorizekan dy dx. Kat sini akan jadi 6y plus 2 plus x. Sini y ni bawa pergi sebelah, so dia jadi 3x squared tolak y. Dan jadikan dy dx sebagai subjek. So kita dapat 3x squared tolak y over 6y plus 2 plus x. Let's look at example 21e. So y is equals to sin x plus y. Okay, so yang ni bila kita differentiate dia, y dapat dy dx. Differentiate sin dapat cos x plus y. Kemudian darab differentiate dalam ini. So ni saya tulis d dx x plus y. So kita nak differentiate x plus y. So ni akan jadi cos x plus y times differentiate x dapat 1, differentiate y dapat dy dx. Okay, so kita expand cos x plus y darab 1 dengan cos x plus y darab dy dx. So sini akan jadi cos x plus y tambah cos x plus y dy dx. So this part is equals to dy dx lah. Okay, so kita kena jadikan dy dx sebagai subjek. So yang mana di dy dx bawa pergi ke kiri. So kita factorkan dia keluar. Jadi kita akan nampak sini 1 minus cos x plus y. So this is equals to cos x plus y ya. Okay, then dy dx is equals to cos x plus y over 1 minus cos x plus y. So the last question here is y cot x is equals to 3x squared plus 4. So ini adalah u, sini adalah v. So kita tahu ini kena guna product rule. So ni u, sini v. Okay, jadi
First kali kita letak dulu ni untuk F. So U dia adalah Y, V dia adalah cot X. So differentiate Y jadi dy dx. Differentiate cot jadi negative cosecant squared X. Okay, so ni kena hafal Then bila masukkan sini dia jadi UV prime plus VU prime is equals to differentiate 3x squared, so dia jadi 6x. Differentiate 4 jadi 0. Okay, then ni masukkan ni U dengan V prime, so dia jadi negative Y cosecant squared plus V cot X dy dx is equals to 6x. So cot X dy dx is equals to 6x plus Y cosecant squared X. Then kita jadikan dy dx sebagai subjek. So kita dapat 6x plus Y cosecant squared X. Kemudian over cot X. Okay, jom kita tengok example 22. If Y cube is equals to 2 ln square root of X times Y cube for X greater than 0 and Y greater than 0, find the value of dy dx when Y equals to 1. Okay, jadi untuk yang ini, kita guna dulu properties of ln ini dulu. So, ni sebenarnya dia jadi Y cube sama dengan 2 ni bawa ke belakang. So, dia jadi ln square root of x y cube to the power of 2. Okay, kemudian kita akan guna properties of ln di mana dia akan jadi, bila darab dalam ni akan jadi tambah. So, dia jadi ln square root of x squared tambah ln y cube squared. Okay, so ni jadi y cube Okay, kemudian kita tengok 1/2 darab 2 which is 1. So, ni akan jadi ln x. Sini jadi 3 darab 2 which is 6. So, di ln y power 6. Okay, now power of 6 ni boleh bawa pergi ke depan. So, ni jadi y cube is equals to ln x plus 6 ln y. Okay, then baru kita differentiate implicitly. Okay, so bila kita differentiate implicitly, kita kena differentiate satu-satu lah. So, y cube ni bila kita differentiate, so dia akan jadi 3y squared dy dx. Differentiate ln x, so dia akan jadi 1 over x tambah 6. Differentiate ln y, so dia akan jadi 1 over y dy dx. Okay, so simplified dia. 3y squared dy dx minus 6 over y dy dx is equals to 1 over x. Okay, then factorkan keluar dy dx. So, kita akan dapat sini 3y squared tolak 6 per y equals to 1 over x. Jadikan dy dx sebagai subjek. So, dia akan jadi 1 over x over 3y squared minus 6 over y. Okay, so kita boleh je tinggalkan macam ni Okay, sebab soalan seterusnya dia cakap find the value of dy dx when y equals to 1. Okay, jadi kita tak tahu nilai x dia berapa. Okay, jadi kita kena substitute dulu. So, bila y sama dengan 1, masukkan dalam ni. So, dia jadi 1 cube is equals to 2 ln square root of x 1 cube. Okay, so kita dapat sini 1 is equals to 2 ln square root of x. Okay, so square root of x ni x kuasa 1/2. So, x kuasa 1/2 ni boleh bawa ke depan. So, dia jadi 1. So, dia jadi 1 sama dengan ln x actually. Okay, jadi x akan jadi e to the power of 1. Okay, alright. So, now kita dah dapat dah bila y sama dengan 1, x sama dengan e to the power of 1. So, now bila saya nak cari dy dx, bila y sama dengan 1 dan x sama dengan e to the power of 1. So, ni akan jadi 1 over e to the power of 1 over 3, 1 squared minus 6 over 1. Okay, so guna calculator. So, actually jadi 1 over e over 3 minus 6 which is negative 3. So, basically ni adalah negative 1 over 3e. Okay, kita move on to the example 23. If y adalah 3x squared tolak x, show that y d2y dx squared plus dy dx minus 6y plus 1 is equals to 6x. Okay, jadi dia suruh show kan. So, apa yang kita boleh buat dekat sini, kita kena differentiate ini satu-satulah. So, kita masukkan dy dx dia apa, d2y dx squared dia apa, okay. So, apa yang kita boleh buat? Cari dulu.
Okay, kalau y adalah 3x² tolak x, so dy dx, bila kita differentiate dia, so kita akan jadi 6x minus 1. So second differentiate, so dia akan jadi 6. Okay, now kita masukkan ke dalam ini. So kita nak showkan by using left hand side. So y d2y dx squared tambah dy dx tolak 6y tambah 1 sebenarnya sama juga dengan y d2y dx squared adalah 6 tambah dy dx adalah 6x tolak 1 tolak 6, y adalah 3x squared tolak x tambah 1. Kemudian simplified, sini jadi 6y plus 6x minus 1 minus 18x squared plus 6x plus 1. Okay, so kita dapat sini 6x tambah 6x, so kita dapat 12x. Oh ya, 6y dekat sini kita kena substitute so dia akan jadi sebenarnya 3x squared tolak x. Okay, ni tambah 12x, negative 1 plus 1, 0, minus 18x squared. Okay, now ni akan jadi 18x squared tolak 6x tambah 12x tolak 18x squared. So 18x tolak 18x, 0, negative 6 tambah 12, so jadi 6x. Okay, so kita nampak dia shown left hand side sama je dengan right hand side. Let's look at example 24. If y cubed minus 3x squared y is equals to 6x, prove that y squared minus x squared times d2y dx squared plus 2y times dy dx all squared minus 4x dy dx is equals to 2y. Okay, kalau tadi dia bagi y tu secara eksplisit. Jadi awak nak proofkan dia, jadi awak substitute nilai dia saja. Maksudnya awak carilah y tu sama dengan apa, dy dx sama dengan apa, d2y dx squared sama dengan apa, and then substitute masuk dalam equation. But now for example 24, dia bagi dalam explicit. So kita tak tahu y kita tu nilai dia apa untuk kita substitute ke dalam ini. So apa yang kita boleh buat dekat sini, kita akan guna ini secara implicit juga. Maksudnya kalau kita disuruh proof ni pun, so kita akan proof dia secara implicit. Okay, so apa yang kita boleh buat? So kita mulakan dengan y cubed minus 3x squared y is equals to 6x. Okay, so selepas itu apa yang kita buat? Kita akan differentiate implicitly. Okay, so apa yang kita nampak dekat sini, bila kita differentiate y cubed, so kita akan jadi 3y squared dy dx. Okay, kemudian minus, okay, kalau sini 3x squared darab dengan y, so ini adalah u, sini adalah v. Jadi kat sini sepatutnya akan jadi uv prime plus vu prime. So kita tinggalkan dulu sekejap. Kemudian equals to differentiate 6x, so dia jadi 6. Okay, so now yang untuk product rule ini, kita akan buat di sebelah. So bila u sama dengan 3x squared, v sama juga dengan y. So differentiate 3x squared, so kita dapat 6x, differentiate y jadi dy dx. Now kita akan masukkan dalam formula ni. So 3y squared dy dx minus, okay, uv prime. So 3x squared dy dx tambah vu prime y 6x equals to 6. Okay, kemudian kita akan simplify dia. So ni akan jadi 3y squared minus 3x squared dy dx, saya factorkan dia keluar terus, minus 6xy is equals to 6. Okay, so now dia suruh proofkan sampai second differentiate. Jadi kita kena differentiate sekali lagi. Okay, so ini akan jadi u, sini jadi v. So ini product rule, sini pun product rule, ni u, sini v. Okay, so basically bila kita differentiate dia sekali lagi, so ni akan jadi uv prime plus vu prime tolak, ni pun sama, uv prime plus vu prime equals to 6. Okay, bukannya uv prime plus vu prime ni minus uv prime plus vu prime ni dapat 0. Tidak, okay, kerana sini u dia lain, v dia lain, sini pun u dia lain, v dia lain. Okay, dia tak sama okay, jadi jangan tertukar. Okay, so untuk u yang pertama ini, okay, kata pun saya buat tukar huruf lah. Okay, contohnya kita nak buat ni huruf. So, ini jadi AB prime plus BA prime.
Barulah kamu nampak sikit beza, okay? Alright, so untuk U adalah 3y squared tolak 3x squared. Kemudian V dia adalah dy dx. So, bila kita differentiate ni, so dia akan jadi 6y dy dx minus 6x. Ni differentiate, so dia akan jadi second differentiate. Okay, tu untuk UV. Kemudian A. A adalah 6x, B adalah y. So, differentiate 6x dapat 6, differentiate y dapat dy dx. Okay, so now kita akan masuk dalam formula ni. So, ni akan jadi 3y squared tolak 3x squared times dengan d2y dx squared plus v dia dy dx times dengan 6y dy dx minus 6x. Okay, settle untuk yang part uv prime plus vu prime. Dan minus ab prime. So, a adalah 6x, b prime adalah dy dx. Tambah ba prime. B adalah y, a prime adalah 6. So, equals to, differentiate 6 jadi 0. Okay. So, silap sini jadi 0 sepatutnya. Okay. Alright. Then, bila kita dah dapat yang ini, kita akan cuba simplify dia. Okay. So, ni akan jadi 3 boleh buat keluar. So, ni jadi y squared minus x squared d2y dx squared. Tambah, ni jadi 6y dy dx all squared minus 6x dy dx tolak 6x dy dx tolak 6y equals to 0. Okay. Then, kita nampak ini negatif 6x tolak 6x jadi negatif 12x. So, 3 y squared tolak x squared d2y dx squared tambah 6y dy dx all squared minus 12x dy dx minus 6y equals to 0. So, everything divided by 3. So, kita dapat sini y squared minus x squared d2y dx squared tambah 2y dy dx all squared minus 4x dy dx minus 2y equals to 0. So, dia jadi y squared minus x squared d2y dx squared tambah 2y dy dx all squared minus 4x dy dx equals to 2y. Should.